Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Miza Isni Muhammad dalam Berita Parlimen. Rang Undang-Undang RUU Perubatan Kurungan Pindaan 2024 diluluskan di Dewan Negara hari ini. RUU itu diluluskan selepas dibahaskan oleh 12 ahli Dewan Negara. Pada sesi penggulungan, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menyentuh beberapa perkara, terutamanya melibatkan jaminan program Parallel Pathway dan jumlah pakar perubatan di negara. Ada yang sampai hari ini belum dapat berubah pendirian mereka yang merasakan bahawa kualiti Parallel Pathway itu adalah kurang daripada program sarjana perubatan, yang saya kira mereka mungkin tidak memahami sehingga hari ini apakah the workflow ya, yang menyaksikan bagaimana satu-satu permintaan daripada universiti untuk menamakan mencadangkan satu program lulusan tertentu, dan juga selari dengan itu program yang dicadangkan oleh KKM ya, kepada MMC, tetapi kedua-duanya bertemu dalam satu penentuan piawaian yang sangat mustahak. Dalam pada itu, berkenaan isu pakar pergigian yang berdaftar di bawah Daftar Kebakaran Antarabangsa NSR yang ditolak untuk memohon kepada Majlis Pergigian Malaysia MDC akan diteliti semula. Berhubung isu pelantikan Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perubatan Malaysia MMC, Dato' Sri Dr. Zulkifli menjelaskan ia sedang diperhalusi oleh pihak Kementerian Kesihatan. Sebelum rang Undang-Undang RUU Perubatan Kurungan Pindaan 2024 diluluskan di Dewan Negara hari ini, barisan ahli Dewan Negara mahu RUU itu ditambah baik peruntukan untuk melaksanakan proses kelulusan dan kepakaran pengamal perubatan. Sejajar dengan pindaan Akta Perubatan 1971 ini, saya ingin menegaskan bahawa Kementerian Kesihatan seharusnya merangka plan pembangunan fasiliti perubatan yang boleh menyokong setiap program latihan kepakaran perubatan yang dikendalikan oleh sesebuah universiti yang diiktiraf menurut jadual keempat rang undang-undang ini. Walau apa pun pindaan yang dibuat, kualiti dan kuantiti, dua-dua sama penting. Pakar perubatan yang akan dilahirkan sama ada melalui program sarjana ataupun laluan paralel perlu mencapai satu standard yang setaraf dengan latihan-latihan kepakaran di peringkat antarabangsa. Kesihatan rakyat tidak boleh dikompromi. Dan saya berkeyakinan pindaan perubatan, akta perubatan ini bukan cast in stone lah ya. Kita juga perlu meneliti dari semasa ke semasa sama ada perlu dipertingkatkan lagi, terutamanya menjawab soalan-soalan yang dibawa oleh Senator Wan Martina tadi dari segi keresahan di luar sana tentang kedudukan pakar-pakar Bumi Putera, adakah akan terjejas. Dalam pada itu, isu program Parallel Pathway dibangkitkan sekali lagi di Dewan Negara dan ia berhubung tindakan 8 individu yang didakwa terlibat untuk menggagalkan RUU Perubatan Kurungan Pindaan 2024. Saya terpanggil untuk menyangkal hujah yang dibawa oleh sekumpulan 8 cendekiawan yang telah menghantar email kepada ahli Dewan yang mulia ini supaya kita gagalkan RUU ini. Pertama, mengali takrifan Institut Latihan yang iktiraf dalam Seksyen 2 Akta Perubatan 1971 yang merujuk kepada takrifan pemberi pendidikan tinggi dalam Seksyen 2 Akta Agensi Kelayakan Malaysia 2007. Jadi, Kementerian Kesihatan tidak boleh dianggap sebagai Institut Latihan yang diiktiraf dalam konteks pemberi pendidikan tinggi. Memandangkan Seksyen 14BB meletakkan syarat bahawa pengamal perubatan yang ingin berdaftar sebagai pakar perlu menghadiri latihan di Institut Latihan yang iktiraf.
Sebelum ini, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menegaskan program sarjana serta parallel pathway memerlukan kelulusan dan pengiktirafan bersama oleh anggota Majlis Perubatan Malaysia MMC terdiri daripada pakar daripada Institusi Pendidikan Tinggi IPT dan pakar perubatan daripada KKM serta swasta seperti yang diperuntuk mengikut perkara 14B-3-A. Rang Undang-Undang RUU Lembaga Pelabuhan Bintulu Kurungan Pembubaran 2024 dan RUU Pengisytiharan Suatu Kawasan Daerah Bintulu menjadi suatu port persekutuan Kurungan Pemasuhan 2024 turut diluluskan di Dewan Negara hari ini. RUU tersebut diluluskan selepas dibahas oleh 8 ahli Dewan Negara. Jelas Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah dalam sesi penggulungannya, melalui kelulusan itu, Kerajaan Sarawak diberi kuasa untuk mengendalikan keseluruhan pelabuhan di negeri itu termasuk Bintulu. Ia juga turut membuktikan komitmen kerajaan untuk merealisasikan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Ianya adalah menunjukkan dalam MOU tersebut tentang komitmen kedua-dua kerajaan, Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan dalam memastikan apa yang telah dibincangkan antara Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berhormat Premier Sarawak, kedua-dua kerajaan iaitu ingin untuk menyerahkan Pelabuhan Bintulu ini kepada Kerajaan Sarawak. Maka itu adalah salah satu MOU untuk menunjukkan komitmen kita. Tiga jawatankuasa ditubuhkan iaitu jawatankuasa teknikal peringkat pegawai, jawatankuasa kerja dan jawatankuasa khas yang akan memperhalusi perkara berkaitan sumber manusia, aset dan keuangan sebelum ia diwartakan. Sebelum ini, kedua-dua RUU tersebut diluluskan di Dewan Rakyat pada 17 Julai lalu. Pindaan rang undang-undang RUU Kanun Keseksaan 2004 dilihat positif dalam membenteras isu berkaitan penipuan dalam talian, terutama membabitkan instrumen pembayaran di institusi keuangan. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution, pindaan membolehkan dalam kes berkenaan berdepan hukuman lebih berat. Jelas beliau, melalui Seksyen 116D Kanun Tata Cara Jenayah, contohnya, pegawai polis berkuasa merampas atau menyekat urusan berkaitan transaksi keuangan. Tapi dengan adanya sekarang, pindaan ini, kita selamatkan dulu yang itu. Jadi tak boleh lagi penipuan ini atau skema ini dapat akses untuk tujuan menyalahgunakan pengeluaran wang bagi tujuan maksud penipuan. Ini pindaan. Dengan kelebihan ini, kita yakin bahawa usaha untuk membenteras jenayah penipuan atas talian ini mampu kita mitigate kalaupun tidak atasi sepenuhnya. Beliau menjawab soalan Senator Dato' Johannes Abdul Aziz di Parlimen. Dewan turut dimaklumkan mangsa penipuan skema akan dikembalikan wang mereka, namun penyaluran wang balik mengikut proses dan jangka masa yang telah ditetapkan. Mangsa akan dapat balik wang dia apabila dapat kita kesan dan selamatkan ini dalam tempoh julat masa antara 3 hingga 6 bulan. Okey ya. Kita parking dulu sementara kes tu dibawa ke mahkamah. Duit yang kita selamat, kita pakai akaun dia. Jadi jangan guna dululah. Nak bagi jaminan bahawa kita dah selamatkan. At least tak ada lagi layer kanun tata cara jenayah. Okay. 413 adalah seksyen yang polis guna pakai untuk mengembalikan semula wang kepada mangsa secara temporary. Ya. Parking dulu. Dia belum guna sehingga kes dia itu diselesaikan di peringkat mahkamah. Jadi ada mekanik itu dalam undang-undang sedia ada, Yang Berhormat. Dalam pada itu, beliau memberi jaminan serta komitmen memastikan usaha kementeriannya secara berterusan dalam mengatasi isu berkenaan. Menjelang kepengerusian ASEAN Malaysia 2025, pelbagai persediaan dilaksana bagi meningkatkan kesedaran awam. Menurut Menteri Luar Datuk Seri Mohamad Hassan, tiga tonggak utama ditumpukan iaitu politik dan keselamatan, ekonomi serta sosiobudaya. Jelas beliau, kali terakhir kepengerusian Malaysia adalah pada tahun 2015.
berbagai-bagai agensi, kementerian, jabatan dalam dan luar negara, pihak swasta, badan-badan bukan kerajaan, komuniti setempat serta masyarakat awam telah pun kita gerakkan untuk kita pastikan supaya kesedaran masyarakat awam terutamanya di Malaysia, kita sebagai pengerusi ASEAN pada tahun 2025 ini dapat dijayakan dan dapat didakap oleh masyarakat sebagai suatu kebanggaan kepada kita, kerana pusingan untuk menjadi pengerusi ini dia 10 tahun. Datuk Seri Mohamad Hassan menjawab soalan Senator Dato' Abdul Halim Sulaiman di Dewan Negara. Dalam berita, Menteri Luar menegaskan rantau ASEAN mengalami pertumbuhan ekonomi yang cepat dan Malaysia perlu mengambil kesempatan mengadakan lebih banyak forum khususnya berkaitan ekonomi menjelang kepengerusian ASEAN tahun hadapan. Akan ada beberapa forum-forum akan membawa seramai mungkin rakan-rakan mereka yang mahu melihat bagaimana cara untuk kita jadikan Malaysia ini sebagai sebuah negara yang mana pertumbuhan ekonominya amat dibanggakan. Ramai rakan-rakan sejawat saya bertanya apa rahsianya Malaysia. Dalam suku pertama kita tumbuh pertumbuhan ekonomi 4.2%. Suku kedua ramai yang menjangkakan kita akan terkial-kial di bawah 4%. Tetapi kita boleh tumbuh sebagai 5.8% di dalam keadaan ekonomi dunia yang tak menentu, di mana iklim pelaburan tidak menggalakkan. Tapi pertumbuhan ekonomi kita melonjak. Kadar inflasi meningkat namun kekal di bawah paras 2% untuk tempoh 12 bulan berturut-turut. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata peningkatan 1.8% direkodkan dalam tempoh separuh pertama tahun ini berbanding 2.5% bagi tempoh sama tahun lalu. Penyederhanaan inflasi ini dinilai berdasarkan peningkatan harga barangan sama ada dari sebulan ke sebulan ataupun dari setahun ke setahun yang sudah tentu lebih perlahan dan lebih stabil. Ia bukan bermakna penurunan harga barang secara keseluruhan. Bila kita lihat kepada bakul-bakul barang dan perkhidmatan, ada yang memang menurun. Tapi sebahagian besarnya kenaikan itu menyederhana sejak 12 bulan yang lepas. Empat strategi utama dilaksana sebagai usaha berterusan menangani kos sara hidup rakyat. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli menjelaskan strategi tersebut termasuk meningkatkan bekalan dan jaminan makanan untuk rakyat. Sebab itu beberapa pendekatan-pendekatan besar telah bermula untuk kaki tangan awam, contohnya semakan gaji penjawat awam telah dimuktamadkan dan akan diumumkan dalam masa yang terdekat dan pada masa yang sesuai akan diangkat ke Jemaah Menteri. Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Ekonomi juga contohnya telah pun memulakan projek rintis dasar gaji progresif untuk membolehkan gaji sektor swasta yang berada di paras permulaan dan paras yang 5,000 ke bawah itu juga ada campur tangan daripada kerajaan untuk memastikan kenaikan gaji secara berkala. Beliau menjawab soalan Senator Dato' Dr. Haji Azhar Ahmad. Baik, sekian berita Parlimen dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.